Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, so saya sekarang berada di Padang Polo yang terletak di Ipoh. Tengok badan kan, takkan datang Padang Polo nak jogging, mesti nak makan. So makan petang hari ni saya makan keropok lekor dengan cendol. Cendol biasa. Keropok lekor ni saya beli RM4. Cendol biasa RM3. Nak beli tu kedai dia. Situ sebelah di cendol, sebelah di keropok lekor. Okey, so jom kita tengok keropok lekor ni macam mana. Saya minta tadi dua jenis, petak dengan bulat. Yang petak ni 5 batang RM1, yang bulat ni 4 batang RM1. Yang ni cendol biasa RM3. Kalau korang nak pulut ke jagung ke, tambah kos sikit lah. Ni dia perbezaan keropok lekor bulat dengan petak. Panjang sama, cuma bentuk je lah. Ni dia lembik, ni dia keras sikit. Kalau korang penggemar sos ke apa kan, nak petak-petak sikit, sos pun dia dah sediakan dah. So tak payahlah korang nak bawa botol ke apa datang sini. Okay, so jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni keropok lekor petak. Yang ni keropok lekor bulat. Okay, so kesimpulannya, pasal keropok lekor ni, dia punya yang petaknya macam tawar sikit, yang bulat dia sedap. Tapi yang ni tip top. Saya suka yang ni. Kalau korang rasa nak lepak-lepak kan, petang-petang kan, korang nak cuci-cuci mata, tengok awet jogging kan, sambil penuhkan perut, bolehlah datang sini kan. Korang memang jual-jual, makanan pun banyak. So terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di video yang akan datang.